Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif Edudig Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai semua, seperti biasa kelas bersama dengan Cegu Agila cuma tarikh berbeza yaitu selalunya hari Rabu tapi hari ini bertukar pada hari Kamis. Okey, jadi kena lock tarikh tersebut. Okey baiklah assalamualaikum dan hai semua uh, para guru, ibu bapa dan anak-anak pelajar Tingkatan 6 semester 2 Apa khabar semua? Okay, jadi hari ini selamat datang, maaf. datang, datang maaf. Tingkatan 6 semester 2 Apa khabar semua? Okay, jadi hari ini selamat datang Maaf atas gangguan <laughs> Saya okay. Okay. Selamat datang ke Pusat Tuition Academy YouTube Usaha Sama, Edirik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Bermula percuma, selamanya percuma. Gengguan sikit je. Okay. Bagi memberkati kelas kita, hari ini cikgu tukar dahulu. Marilah kita sama-sama dulu membaca doa surah Al-Fatihah bagi Muslim dan bukan Muslim. Bacalah dalam doa masing-masing. Amin amin ya rabbal alamin. Baiklah, nampaknya pelajar Cikgu Agila sebenarnya tidak sabar-sabar lagi untuk meneruskan kelas pengajian am hari ini. Tapi sebelum itu Cikgu perkenalkan dahulu siapa yang berada dalam konti pada hari ini presenter. Kita tidak lain tidak bukan Cikgu Agila. Apa kabar cikgu Agila? Hai. Uhuh, Hai, cikgu Agila. Hmm. Kemudian kita ada host control, cikgu Hau. Hai cikgu Hau. Hai. Hai. Kemudian kita ada pemerhati seperti biasa iaitu Cikgu Zalina. Semalam bersiaran hari ini turun padang sekali lagi. Okey. Baiklah. Untuk itu untuk pengetahuan bagi yang baru mengikuti kelas Cikgu Agila merupakan guru yang mengajar di SMK Saint Methodist Ipoh Perak dan mempunyai pengalaman yang cukup Saint luas Michael, dalam Saint Saint Michael. Michael. Saint Methodist pula, Saint Michael minta maaf, inilah Cikgu Cima lupa sudah. Di Saint Michael ada di sana bersama Cikgu Agila dari SMK Saint Michael Epoch Perak. Cikgu sudah betul kan. hari ini seperti biasa Cegu cikgu ingin mengingatkan semula kepada pelajar iaitu beberapa perkara. Okey, pertama Hantarlah komen yang bersesuaian, gunakan bahasa yang sopan. Okey. Kemudian yang kedua, cikgu bercerita pasal kod klaim kredit IU yang diberikan satu persatu sepanjang kelas ini berlangsung. Jadi kod hanya akan disebut sekali sahaja. Okey. Kemudian cikgu tidak akan ulang lagi. Okey. Pelajar tidak dibenarkan sama sekali untuk menaik kod tersebut di ruangan chat. Okey, dan sila dengar kod yang diberikan betul-betul dan catat untuk diri sendiri. Simpan kod tersebut untuk diisi dalam link ganjaran yang akan diberikan pada hujung kelas nanti. Jangan lupa juga untuk link sijil Edidik dengan menggunakan akaun Edidik. Okey, baiklah tanpa membuang masa, cikgu menjemput cikgu Agila meneruskan kelas kita pada hari ini. Dipersilakan. Terima kasih cikgu Shima. Okey, thank you ku cikgu pada hari ini, cikgu Shima, cikgu Zalina dan juga cikgu Hao. Okey, terima kasih ya uh, bertugas bersama saya pada petang ini di Konti. Okey, selamat seja uh, selamat sejahtera juga cikgu ucapkan kepada semua pelajar yang berada di luar sana uh, yang join kelas pada hari ni ya. Ha? Not bad today. Ramai juga yang hadir ke kelas. Okey. Ha, minta yeah. lagi kawan-kawan yeah. masuk. Minta lagi bagus. Ha, inilah semangat yang kita nak kan. Ha, dah tu kita juga ada pelajar baru. Cik, cek ah, cikgu pula. Cikgu Rohaizan. <laughs> Sorry lah. Okay. Cikgu. cikgu Alamak, awet muda. Harit okay. muda ha, Dalam kalangan pelajar-pelajar kita Dari tadi dia nak jadi student aja kan ha, Sejak semalam Cikgu Zalina ya Ya yeah. <laughs> Okay, and then Tahniah kepada semua Pelajar yang mendapat keputusan Pada hari ini uh, Termasuk Handsome Chai Okay, uh, tadi dia ada Share result dia bersama dengan kita Thank you and uh, congratulations ya Kepada ada juga pelajar-pelajar Kita yang uh, berada Di sini yang mendapat keputusan yang cemerlang Dalam uh, peperiksaan Ulangan sem pertama mereka Okay, good, congrats Congrats uh, ni ya. Alright, uh, lagi saya tengok ramai yang uh, cakap selamat sejahtera. Ada yang kata, wah hari cikgu Agila comel. Thank you. Itu sebenarnya. Oh. Terus ingat. Okay, ha, baik. Tanpa ah, tu tengok Tristan. Hmm. Thank you. Oh, <laughs> dan cantiknya. Ha. Ah. Okay, baik. Ah, kita sambung kelas kita pada hari ini. Thank you, Pineapple. Okay, ya. Ah. Baik. <coughs> Cikgu masuk ke slide. Okay. Okay, can see. Seperti biasa, hmm. jom join channel Cikgu Agila. Wow. Okay. Alright. <laughs> okay. <laughs> Thank jangan you so much. <laughs> jangan lupa untuk subscribe. Ah, ini panitia cikgu. Panitia kolaboratif subjek STPM. Ramai yang dah kenal, Cikgu Zalina, okey, Cikgu Rita, Cikgu Yusnida, Cikgu Aini, Cikgu Koni, Cikgu Shima. Okey, ah banyak lagi cikgu-cikgu ah, Cikgu Gadiman, ah Cikgu apa Siti Hajar, Cikgu Minias, ya. Yeah? Baik. Kita teruskan, ini adalah iklan untuk kelas Cikgu Agila dan juga Cikgu Zalina Cikgu Zalina ada bersiaran setiap hari Rabu ya Setiap hari Rabu dia akan bersama dengan anda So jangan lupa siapa yang ingin tingkatkan kemahiran untuk membuat graf Boleh join pada hari Rabu 9.30 petang Dan kelas Cikgu Agila pada hari Kamis 5 petang ya Baik Teruskan, kita ada cikgu, uh, kelas Cikgu Yusnida pada hari Sabtu tiga setengah petang dan juga Cikgu Aini pada pukul sebelas pagi. Okey, dan Cikgu Rizal kelas PP ya, kelas PP pada hari Selasa dan kelas Cikgu Hau pada hari Jumaat lima petang. Esok jangan lupa untuk masuk kelas Cikgu Hau. Okey, untuk per, per akaunan, ya. Those who are taking per akaunan, jangan lupa esok pukul lima. Okey, ni Cikgu Shima pada hari Sabtu untuk kelas bahasa Melayu 2 petang. Ya. Yeah? Next ialah kelas Cikgu uh, Rita hmm. pada pukul 12.30 pada hari yang sama, Sabtu. Okey, kalau anda perhatikan, panitia kolaboratif ini cikgu cikgunya bersiaran eh yeah? dari uh, dari pagi ya, yeah? dari pagi pukul pukul 11 ke Cikgu Shima. Mula pukul 11 ya. Ah uh, betul. 11, betul? Ha? Uh, ya. tidak kalau kalau untuk hari Sabtu memang bermula 12:30 12 sampai ha. jam 4:30. 4:30. Jangan... Hmm 4:30. Okey. So stay stay tune ya pada hari Sabtu those who are taking KMK yang ambil BM, hmm. yang ambil sains sukan, okey boleh stay bersama dengan panitia kita pada hari Sabtu. Okay? Cikgu Bye ha, Baik. ini. Ya. Cikgu Agila ya. tadi geografi ya sebab ada pelajar tanya. Tak ada kot Geografi, ah, geografi belum mula, geografi, geografi tak ada, geografi okay. tak ada. Ah, kita ada panitia. Kalau nak tengok video ada dia punya video videonya yang disediakan, ada dia punya playlist. Tetapi cikgunya masih belum bersiaran lagi, okay? Baik. Ah untuk keputusan semester satu, eh? okay ini adalah tarikh yang kita nanti nantikan. Nanti bila dah dapat keputusan pada 30 Jun 2021 nanti next week hari Rabu ya. 10 pagi, tolong semak dalam portal ha, Jangan lupa untuk Share keputusan -an anda Bersama dengan kami, okey Kami pun ternanti-nanti juga keputusan anda Okey, ha, Simon Takutnya, okey jangan takut Kita nanti-nantikan Okey, ini adalah antara tarikh-tarikh Penting yang perlu kamu ambil perhatian Jangan lupa, okey Baik kita teruskan dengan topik kita untuk dasar. Okey, bahagian A SEM 2, dasar-dasar kerajaan. Baik, seperti yang anda sedia maklum, kita sudah lihat kepada yang baru masuk kelas Cikgu Agila. Sebelum ini kita sudah ini adalah checklist. Okey, setiap minggu Cikgu akan letakkan checklist supaya anda dapat lihat apa yang sudah kita kuasai dan apa yang perlu kita kuasai. Okey, dalam topik pertama konsep Malaysia maju dan sejahtera, Ha, termasuklah topik petunjuk negara maju dan sejahtera, kepentingan membina negara maju dan sejahtera dan langkah-langkah untuk membina negara maju dan sejahtera sudah pun kita kuasai. Okey, siapa yang belum, tolong rujuk balik kelas sebelum ini. Ya, Baik, seterusnya dalam topik kedua, ideologi rukun negara, kita dah lihat topik rukun negara. Okey, latar belakang rukun negara, objektif rukun negara, prinsip-prinsip rukun negara, strategi pengisian rukun negara. Okey, sangat penting ya topik ini juga sangat penting kalau kita lihat setiap tahun ada topik-topik uh, uh, ada soalan yang diambil daripada uh, tiga topik ini iaitu uh, petunjuk negara maju ideologi rukun negara dan juga wawasan 2020 okey confirm satu akan keluar alright baik kemudian topik tiga wawasan 2020 juga uh, sudah kita lihat okey latar belakang cabaran dan juga strategi pengisiannya ya yeah? baik oh cikgu lah ee uh, ya. dasar apa wawasan 2020 tu walaupun tahun lepas sudah berlalu masih masih lagi masih, masih lagi okey oh. walaupun dasar terdahulu kita masih lagi akan sebab ia dia menjadi dasar kepada ataupun asas kepada dasar-dasar uh, yang dibentuk selepas itu kan hmm. ha, jadi dari sanalah ia akan masuk kepada wawasan kemakmuran 2030 ya ha, so perlu juga kita kuasai ya walaupun sudah tamat Okey, topik empat, dasar pembangunan negara Kita lihat di bawah dasar bidang ekonomi ha, Dasar pembangunan negara ini kita uh, pisahkan kepada beberapa bidang Dan kita sekarang ini sedang uh, mengikuti dasar bidang ekonomi Okey, di bawah dasar bidang ekonomi kita dah tengok rancangan Malaysia ke-10 Rancangan Malaysia ke-11 Okey, dasar ekonomi baru, dasar pembangunan nasional Dasar wawasan negara, model baru ekonomi Okey, ha, ini kita dah habis dan last week kita tengok dasar uh, pertanian negara, dasar agro makanan, dasar jaminan bekalan makanan. Baik, untuk minggu ini fokus kita ialah dasar perindustrian negara, pelan induk perindustrian negara dan dasar industri 4.0. Okey, ha itu nanti kita lihat apa itu industri 4.0. Okey. Okey, Kak Agi. Sebelum yeah. mulakan das sebelum memulakan dasar perindustrian negara, Cikgu Shima mau sebut dulu kod untuk pertama. Okey, tiada ulangan, yeah. dengar betul-betul. Uh, angka pertama untuk kod pada hari ini ialah 8, 8. Okey. Silakan Cikgu. Okey, ya, yeah. yang kod itu tolong salin di mana-mana ya. Kita tak akan ulang selepas ini ya. Minta anda salin dan simpan di mana-mana. Okey. Baik, untuk dasar perindustrian negara, okey, untuk kita lihat dasar perindustrian itu kita perlu lihat latar belakangnya dulu. Okey, kalau kita perhatikan ya dalam dekad 50-an dan juga 60-an, program perindustrian di negara ini dijalankan sebagai usaha untuk mempelbagaikan ekonomi negara. Okay. Ha, sebab masa itu kita masih lagi bergantung kepada getah dan juga biji timah ha, kepada dua komoditi ini iaitu getah dan juga biji timah ha, lebih kepada pertanian lah ya jadi memandangkan harga kedua-dua komoditi ini tidak stabil kerajaan telah melancarkan program perindustrian untuk mencetuskan perkembangan ekonomi yang lebih pesat sebab ya pertanian ini dia dia bergantung kepada beberapa faktor. Okey, ha, termasuk juga uh, kepada faktor persekitaran dia dan sebagainya. Jadi, uh, kita dapati bahawa komoditi ini uh, ataupun sektor perindustrian ini dia tidak stabil. Untuk itu kita perlu uh, uh, lancarkan program perindustrian ini. Okey, ha, untuk mencetuskan perkembangan ekonomi yang lebih pesat dan juga stabil. Dasar pembangunan perindustrian pada masa itu adalah tertumpu kepada industri-industri yang bercorak gantian import. Apa maksud gantian import? Siapa yang boleh berikan cikgu maksud gantian import ini? Okay bila kita tengok perkataan-perkataan macam ni kita perlu alert Apa? Apa maksud gantian import? If anybody can tell me, tolong letakkan di ruangan chat nanti cikgu akan terangkan juga Okay? Industri-industri ah, yang bercorak gantian import Okay? ah uh, ini bab yang ke berapa okey untuk topik-topik ini ya yang kita bincangkan dia tak ada bab sebenarnya untuk pengajian am kita tak boleh nak bagikan dia kepada bab-bab okey jadi kita pisahkan dia mengikut topik-topik uh, kecilnya saja ya okey so dasar pembangunan perindustrian pada masa itu tertumpu kepada gantian import gantian import ini sebenarnya ada tak siapa-siapa berikan maksud gantian import ni cikgu simak contoh Belai. industri belum belum ada belum. lagi hello. Ha. Okey barang-barang yang biasanya kita import dari luar negara tapi kita nak hasilkan dia di dalam negara supaya kita dapat mengurangkan import tersebut. Ha itu yang kita panggil gantian import. Okey so industri-industri uh, industri yang kita nak wujudkan ini kita nak cuba untuk mengurangkan import barang-barang dari luar negara. So kita cuba hasilkan di dalam negara ya. Ha, jadikan barangan tempatan. Okey. So pada okay. 70-an pula. Ya. Yeah. Cikgu gila, Cikgu Cikgu Shima ingin membuat teguran mesra, mohon kepada pelajar jangan tulis uh, kod dalam ruangan komen. Harap maklum. Yeah. Okey. So pada 70-an ya, pada tahun 70-an di samping mempelbagaikan ekonomi kerajaan juga telah menitik beratkan pertumbuhan industri yang lebih pesat bagi menampung keperluan pekerjaan. Okay, ah ha, dan dasar ekonomi baru ha, Kalau sebelum ini kamu pe, uh, pernah lihat kita dah mulakan dasar ekonomi baru sejak mula 70-an kan. Ah ha, jadi untuk menampung keperluan pekerjaan kita perlu mempelbagaikan sektor ekonomi kita. Okay, baik. Gantian import ialah keluaran untuk mengganti barang yang diimport. Yes, very good. Ah ha, that's the thing. Mulai tahun 80-an pula ya, program perindustrian mengalami perkembangan. Okay, industri dia take over pertanian, okey. Mengalami perkembangan menerusi penggalakan industri berat. Okey, untuk apa? Bertujuan untuk memperkukuhkan asas perindustrian negara, menambah kemahiran rakyat dalam bidang teknologi yang lebih tinggi dan mempercepat proses perindustrian. Okey, ha, ini tujuan kita galakkan industri berat. Ya, baik. Objektifnya untuk apa kita perkenalkan dasar perindustrian ini? Menggiatkan proses industrialisasi, meningkatkan ekspor negara, menyediakan lebih banyak peluang pekerjaan dan memperbanyakkan peluang latihan teknikal. Okey? ah itu tujuan kita perkenalkan dasar industri. Apa strategi yang diambil? Satu, melaksanakan program perindustrian dengan memberi keutamaan terhadap pelan induk perindustrian nanti kita lihat satu persatu okey melaksanakan dasar industri berat okey kemudian membangunkan teknologi dan juga sumber manusia ya yeah. ha ah. okey so uh, titik tolak dari sana kita masuk kepada pelan induk perindustrian yang dimulakan dari tahun 1986 hingga tahun 1995 okey pelan induk perindustrian okey dalam plan induk perindustrian ini ya, dia menggariskan sektor-sektor yang khusus okay, dan diberi keutamaan untuk dimajukan dan diperluas dari tahun 1986 hingga tahun 1995. Okay. Kita lihat apa sektor-sektornya. Okay. Objektifnya untuk merangka dengan terperinci kegiatan sektor perindustrian dan sektor industri kecil melalui penggunaan sumber asli negara secara optimal. Okay. Kita nak gunakan apa-apa sumber yang ada di dalam negara kita secara optimal. Optimum. Okay. maksimumlah lah Menyediakan profil industri yang Sesuai. Apa yang sesuai untuk apa sekitaran negara kita. Okay Apa yang kita ada dan apa industri Yang boleh kita titik beratkan. Kemudian Menyatukan industri yang sedia Ada dengan kegiatan pengeluaran Bahan mentah. Okay. Pengeluaran Bahan mentah upstream eh, dan kegiatan Memproses bahan downstream Okay. Baik Merangka keperluan Teknologi sektor dengan melengkapkan Program yang menyeluruh Menye, menjadikan sektor perkilangan sebagai penggerak kepada pertumbuhan sektor perusahaan negara dengan menggalakkan pelabur membina kilang di Malaysia. Kita bawa masuk pelabur-pelabur masuk ke dalam negara kita untuk bina kilang. Okey, kemudian kita kita kita, kita, kita bekalkan uh, tenaga pekerja, mereka membawa masuk uh, apa Uh, teknologi dan sebagainya dan memberikan peluang pekerjaan kepada rakyat kita ya kemudian menggalakkan aktiviti kajian dan pembangunan okey kajian dan pembangunan R&D ya dengan menggunakan teknologi tempatan sebagai dasarnya okey baik seterusnya kita tengok strategi uh, plan induk uh, uh, perindustrian ini ya menyusun semula struktur perindustrian yang sedia ada tanpa membina infrastruktur yang baru kita nak Gunakan struktur semula, memang dah ada perindustrian Kita nak struktur dia semula Okey, tanpa membina infrastruktur yang baru Mempelbagaikan ekspor dan menggalakkan sektor gantian import Kemudian memajukan semula industri gantian import Peringkat pertama, misalnya barangan, barang penggunaan tahan lama Dan industri gantian import peringkat kedua Misalnya alat perhubungan Okey, menggalakkan pengguna-pengguna Malaysia Menggunakan lebih banyak barangan buatan Malaysia Ya, okay, itu sebabnya iklan-iklan kita gunakan iklan-iklan untuk membeli barangan buatan Malaysia kan. Mempelbagaikan pasaran ekspor termasuk mencari pasaran baru di negara-negara sosialis dan negara-negara yang sedang membangun. Okay, memperluas kegiatan industri di kawasan-kawasan yang kurang maju. Ha, menggalakkan penyelidikan dan pembangunan okay, oleh pihak awam dan juga swasta. Menggalakkan industri berat bagi menjadi penggerak perkembangan industri ekspor baru. Okay, baik. Lagi apa ni? Ha ni. Menggalakkan pertumbuhan perusahaan kecil dan industri kecil dan sederhana. Okey. Menggunakan sistem teknologi maklumat yang lengkap. Memajukan teknologi dan sumber tenaga rakyat. Memberi perhatian terhadap institusi yang bertanggungjawab kepada kemajuan sektor perkilangan. Seterusnya memberi insentif pelaburan yang baru demi menggalakkan kecekapan dan daya pertandingan yang lebih tinggi. Ini mesti ramai yang dah, dah, dah uh, takut dah. Ini cikgu banyaknya semua kena hafal ke? Ha, jadi seperti yang cikgu selalu beritahu, kamu pilihlah mana-mana empat yang kamu rasa selesa untuk kamu untuk hafal. First, kamu faham kan lepas faham lepas tu kamu cuba hafal dia ya baik kita masuk mengikut plan induk uh, perindustrian satu kita ada dua uh, tiga ya plan induk perindustrian uh, PIP 1 PIP 2 dan PIP 3 okey kita lihat dulu pelan induk uh, perindustrian pertama yang dari tahun 1986 hingga 95 ni ya baik bertujuan menyediakan matlamat pembangunan serta strategi-strategi bagi sektor perindustrian terutamanya sektor perkilangan okey sektor per perkilangan. Kalau perindustrian kita kaitkan dengan sektor perkilangan. Plan ini menekankan sektor perindustrian sebagai enjin pertumbuhan. Okey, di sinilah kita nak uh, tingkatkan ekonomi negara kita, kita. okay? Jadi yang uh, uh, sektor perindustrian inilah yang menjadi enjin pertumbuhan dia Ah, ha, Serta teras pembasmian kemiskinan dan penyusunan semula masyarakat Ya, yeah? baik Industri-industri yang dikenal pasti sebagai mempunyai potensi yang luas yang patut diberikan galakan di bawah industri pertama ni ya uh, plan Indo uh, pertama ini uh, <coughs> apa sektor industri-industri atau sektor-sektor yang diberikan uh, penekanan ialah barangan getah Okey, barangan kelapa sawit makanan yang diproses kalau kamu perhatikan lebih kepada uh, sektor per, uh, pertanian kan barangan getah barangan kelapa sawit makanan yang diproses kimia dan petrokimia keluaran berasaskan kayu okey kemudian barangan elektronik dan elektrik keluaran galian bukan logam barangan keluaran logam bukan besi okey peralatan pengangkutan keluaran kejuruteraan industri besi uh, keluli dan juga tekstil dan pakaian okey ini adalah antara fokus-fokus industri ha di bawah PIP pertama okey apa strategi pelaksanaannya bagaimana ia dilaksanakan Menyusun semula struktur insentif perindustrian yang sedia ada Apa yang ada kita susun semula Kemudian kita mempelbagaikan ekspor Dan menggalakkan sektor gantian import Okey, galakkan industri-industri <coughs> tempatan Pengusaha-pengusaha tempatan untuk uh, uh, Bergiat aktif dalam penghasilan barang-barang gantian ini ha, Menggalakkan pembelian barangan buatan Malaysia oleh pengguna-pengguna tempatan Ini antara strategi yang di laksanakan. Lagi apa? Mempelbagaikan pasaran ekspor termasuk mencari pasaran baru di negara-negara sosialis tadi kan. Menggalakkan penyelidikan. Okey. Menggalakkan pertumbuhan dan perusahaan kecil. Okey. Ah, kamu Kemudian apa? Ah, ni sudah. Repeat balik. Oops. Okey. So apa implikasi pelaksanaannya? Okey. Apa implikasi? Tadi adalah strategi-strategi yang kita ambil di bawah PIP 1 apa implikasi pelaksanaan strategi tersebut? Okay, satu, kita membantu memulihkan kemelesetan ekonomi. Okay, kalau kamu perhatikan ya, pada tahun 1985 dan 86 kita negara kita mengalami kemelesetan ekonomi yang teruk. Ah ha, satu dunia ya, mengalami kemelesetan ekonomi. Okay, ha, pada masa itu. So, kita membantu memulihkan kemelesetan ekonomi. Kemudian menggalakkan perkembangan industri kecil. Okay, mengurangkan kadar pengangguran kepada 6.3% pada tahun 1990 ha, berbanding pada 7.6% pada tahun 1985. Okey, kemudian meningkatkan kadar pelaburan asing bagi projek-projek yang diluluskan oleh MIDA. Okey, ha, lagi kita masuk kepada Plan Induk Perindustrian 2. Okey, ha, ini pula dari tahun 1996 hingga 2005. Ah ha, kita dapati ke, ada kekurangan dalam pelan induk perata pertama itu jadi diperkenalkan pelan induk perindustrian yang kedua. Okey ini uh, dalam pelan ini pula ia menggariskan beberapa dasar dan strategi untuk mengubah sektor perindustrian menjadi sektor yang kukuh berdaya saing di peringkat antarabangsa dan satu sektor yang luas jangkauannya. Okey kalau dalam PIP 1 ya kalau kamu perhatikan dia masih lagi secara domestik dalam negara kita. Okey yang ini pula kita nak Uh, uh, apa kita nak kembangkan dia. Okay, lebih kukuh dan lebih berdaya saing di peringkat antarabangsa. Okay, baik. Objektifnya untuk meningkatkan kadar ekspor negara. Okay, kita nak tingkatkan kadar ekspor. Ekspor ni apa? Kita beli ke kita jual? Import kita beli, ekspor kita jual. Jadi kita yeah. jual barangan kita, kan? Hmm. Ha, meningkatkan kadar right. ekspor negara berasaskan sumber asli. Okay, meningkatkan nilai produktiviti bagi barangan akhir yang dihasilkan dalam pasaran. Okay, memperkasa pertumbuhan ekonomi yang lebih mampan dan meningkatkan peluang pekerjaan. Okay? Aa, kita nak tingkatkan peluang pekerjaan. Okay. Kemudian, apa strategi yang diambil? Di bawah pelan induk perindustrian dua ini, ya, kalau kamu perhatikan, dua strategi utama telah diperkenalkan. Okay, yang pertama ialah strategi penghilangan secara berintegrasi. Okay. Pengilangan secara berintegrasi dan satu lagi ialah pembangunan perindustrian berasaskan kelompok, okay. kelompok. Okay, kita tengok satu persatu. Apa maksudnya strategi pengilangan secara berintegrasi? Okay, melibatkan peralihan dari aktiviti pemasangan dan nilai ditambah rendah kepada aktiviti-aktiviti nilai ditambah yang lebih tinggi seperti pembangunan dan penjelidikan. Okay, kita buat R&D kemudian reka bentuk produk, pengedaran dan pemasaran. Okey. Kemudian penganjakan seluruh rantaian nilai ke tahap yang lebih tinggi melalui pertumbuhan berteraskan produktiviti. Okey. Itu peralihan dia. Kemudian kita tengok uh, seperti penggunaan teknologi tinggi. Apa yang kita gunakan? Penggunaan teknologi tinggi. Ah, ha, kita gunakan robot dan sebagainya ya dan peningkatan produktiviti faktor jumlah melalui tumpuan kepada pengetahuan dan perkilangan berintensifkan modal aplikasi teknologi baru, inovasi dan amalan pengurusan terbaik. Okey, so ini kalau kita perhatikan semuanya lebih uh, lebih ber uh, teknologi tinggi. Okay, uh. kemudian dalam strategi pembangunan perindustrian berasaskan kelompok pula, dia menekankan pembangunan kelompok industri yang berdaya saing. Kita kelompokkan dia, menerusi integrasi industri utama. Okey, pembekal-pembekal untuk sesuatu industri itu kita kelompokkan. Okey ah, industri sokongan perkhidmatan sokongan perniagaan yang kritikal prasarana dan institusi yang diper, uh, diperlukan semua itu kita kelompokkan <coughs> lagi apa meningkatkan rangkaian di dalam dan di antara subsektor industri dan pembangunan IKS tempatan okey industri kecil dan sederhana tempatan okey ah, so lima pemangkin utama atau teras strategi kepada PIP ini okey apa lima uh, lima strategi teras strategi satu orientasi global. Okey, iaitu kebolehan untuk adapt adapt tu sesuaikan diri kita dan bertindak balas terhadap perubahan persekitaran global. Okey, ini teras yang pertama, ha, orientasi global. Kedua, peningkatan daya saing. Tumpuan kepada pembangunan kelompok industri dengan memperluaskan rangkaian perindustrian serta meningkatkan produktiviti kita. Yang ketiga pula ialah pembaikan keperluan asas ekonomi Okey tumpuan kepada pembangunan dan pengurusan sumber manusia, perolehan teknologi serta peningkatan keupayaan. Okey, penyerap teknologi, infrastruktur fizikal dan perkhidmatan sokongan perniagaan. Okey, baik. Lagi ada dua lagi. Memupuk syarikat perkilangan milik rakyat Malaysia. Okey, kita ada nak Ada dua sebelum iklan. Hmm. Ah, tak apa okay. teruskan. <laughs> Proses intensif maklumat dan berteraskan pengetahuan dalam aktiviti perkilangan dan aktiviti berkaitan seperti reka bentuk produk, pemasaran, pengedaran dan juga perolehan. Okay, So, uh, itu tadi adalah lima teras di bawah uh. pelan induk perindustrian. Kita nak berhenti cantik. sekejap. Okey, cantik, cikgu lagi tapi sebelum tu cikgu Shima sebutkan dahulu nombor kedua untuk kod hari ini iaitu sembilan Sembilan, peringatan mesra kepada pelajar di luar sana. Silalah menggunakan ruangan chat dengan menggunakan bahasa yang sopan semasa menulis chat tersebut. Budi bahasa budaya kita. Stay tuned. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com Untuk maklumat lanjut <coughs> Okay wow. kita teruskan Teruskan Cikgu Cikma Cikgu ah, Shima, saya nak headphone tu boleh tak sebagai ganjaran <laughs> Apa tu? Oh best kan nah, hadiah dia Jadi jangan best lupa lah hmm. ha, ini saya, saya tengok semua yang ada dalam konti ni Ada headphone ni Saya seorang tak ada Ah, nak lah satu. Ah. Okey. Ya, yeah, betul. Baik, kita sambung ya. Kita sambung pelan enam perindustrian kedua ni. Masih lagi kita ada lapan kumpulan industri yang dikenal pasti dalam PIP 2. Okey, apa tu lapan kumpulannya? Ah, ha, lapan kumpulan industri tersebut. Satu, elektrik dan elektronik. Kedua, kumpulan industri kimia berasaskan bahan kimia ya. Kumpulan industri tekstil dan pakaian, kumpulan industri pengangkutan okey kumpulan industri galian kumpulan industri mesin aa, mesin dan juga jentera kumpulan industri berasaskan sumber kumpulan industri berasaskan pertanian dan produk makanan okey ah itu tadi adalah lapan kumpulan industri yang dikenal pasti di bawah PIP yang kedua okey Baik, implikasi pelaksanaan. Apa implikasi pelaksanaan strategi-strategi satu? Kita dapat perhatikan ya, membantu meningkatkan aktiviti pembangunan dan penyelidikan. R&D kita semakin berkembang, maju. Okey, kemudian kemahiran tenaga buruh dalam bidang industri kecil dan sederhana ditingkatkan ke tahap yang lebih baik. Okey, kemudian membantu memperkukuh pertumbuhan ekonomi negara. Ya, yeah. ha, membantu mengurangkan kadar pengangguran okay, dalam negara kita. Ini adalah antara implikasi-implikasi pelaksanaan PIP yang kedua. Okay. so kita boleh lihat dia punya perkembangan ya, yang PIP pertama kemudian PIP kedua. Seterusnya kita tengok pula pelan induk perindustrian yang ketiga. Okay, iaitu dari tahun 2006 hingga tahun 2020. Okay, yang berakhir tahun lepas. Alright. Okay, Pelan induk Perindustrian Ketiga ini ya, ini adalah merupakan satu topik yang sangat penting. Pelajar perlu kuasai Perindustrian Ketiga ini. Okay, Kenapa kita lihat konsep Pelan induk Perindustrian Ketiga ini dilancarkan pada tahun 2006 dengan jelas telah menetapkan dasar-dasar bagi sektor perkhidmatan, pembuatan dan pertanian. Okay. Kita berikan penekanan kepada tiga sektor itu, Iaitu perkhidmatan, pembuatan dan juga pertanian. Ya. Yeah. Ha. Kemudian plan ini menekankan usaha bersungguh-sungguh kerajaan ya Untuk tempoh 14 tahun Yang akan menjadi asas bagi mencapai taraf negara maju Menjelang tahun 2020 Okay sama ada capai atau tidak kita sambung Dari 2020 sekarang kita menuju ke 2030 Okay kita teruskan perjuangan kita Okay baik PIP 3 ini akan menjadi pemangkin Untuk meningkatkan keupayaan Bumi Putera Dalam ekonomi negara menjelang 2020 Ya yeah? baik so kita lihat apa objektif eh, plan induk perindustrian tiga ini. Okay satu mencapai daya saing global jangka panjang melalui aktiviti transformasi, okay dan inovasi. Okay, kalau kita lihat ini dah masuk abad yang ke berapa ni? Uh, 2006-2020 kan. Jadi kita kena gunakan semua perkataan-perkataan ini kalau kamu lihat pun kamu sudah tahu ya transformasi dan inovasi di dalam sektor pembuatan dan juga perkhidmatan. Okey, kemudian merapatkan jurang ekonomi antara kaum. Okey, kemudian kita nak meningkatkan aktiviti berasaskan sains dan teknologi. Okey, seperti pembangunan dan penyelidikan dan sebagainya. R&D, ya, research and development. Mencebori bidang yang berpotensi tinggi. Okey, kemudian menggalakkan penyertaan dan pembangunan modal insan bumi putra dalam bidang perindustrian. Okey, ah. alright. So teras strategi pelaksanaan apa teras kita ada teras terasnya dalam strategi pelaksanaan yang pertama ialah meningkatkan kedudukan Malaysia sebagai negara perdagangan utama, okey? Ha, itu kita punya strategi pertama meningkatkan kedudukan Malaysia. Kedua, menjana pelaburan dalam bidang yang disasarkan, okey? Kemudian mengintegrasikan syarikat Malaysia ke dalam rangkaian serantau dan juga global. Kita nak bawa all out, ah ha, peringkat serantau, peringkat antarabangsa. Okay. Kemudian kita nak memastikan pembangunan perindustrian menyumbang ke arah pengagihan saksama dan pembangunan wilayah yang lebih seimbang. Keh. Okay. Ha. Kemudian kita nak meneruskan sumbangan sektor pembuatan kepada pertumbuhan ekonomi, menjadikan sektor perkhidmatan sebagai sumber pertumbuhan utama, membantu pembangunan dan aplikasi teknologi berintensifkan pengetahuan, okay, knowledge base, ha. membangunkan modal insan yang inovatif dan kreatif memperkukuh peranan institusi sektor swasta dan mewujudkan persekitaran operasi perniagaan yang berdaya saing. Okey ini adalah antara teras-teras strategi tadi ya. Baik, kemudian kita tengok apa implikasi pelaksanaan PIP yang ketiga ini, memacu pertumbuhan ekonomi termasuk dalam sektor perkilangan ya. Kita boleh lihat pertumbuhan ekonomi kita semakin berkembang pesat. Meningkatkan nilai aset tetap bagi setiap pekerja. Okey, menggalakkan pertumbuhan produktiviti modal dalam kalangan PKS. Okey, kemudian memperkasa daya saing dalam kalangan pekerja. Merancakkan penggunaan teknologi komunikasi ha, ke tahap yang lebih baik dalam urus niaga dan juga transaksi. kita boleh lihat bagaimana ICT, ya, teknologi komunikasi pun sudah berkembang maju dan diguna pakai dalam semua urus niaga dan transaksi yang dilakukan. Okay, baik. Itu tadi adalah plan induk perindustrian yang ketiga. Ya, kita boleh nampak dah sampai ke 20, 20 ya PIP yang ni. Kita teruskan. Terusnya apa berlaku? Okay, kita perkenalkan dasar perindustrian berat Malaysia. Okay, dasar perindustrian berat selaras dengan dasar perindustrian kita. Okay, yang ini pun sangat penting juga. Okay, kalau kamu perhatikan ya, objektif dasar perindustrian berat Malaysia ini sebenarnya. Untuk apa? Mengimport dan menyerap teknologi yang lebih canggih untuk memajukan teknologi Okey, kita nak import dan menyerap teknologi So teknologi kita yang sedia ada tidak mantap lagi Jadi kita nak bawa masuk dari luar negara Okey, kita nak tingkatkan aa, kemahiran rakyat kita Okey, mengelakkan pergantungan, kenapa kita nak buat? Kita nak mengelakkan pergantungan kepada teknologi asing Secara berterusan dan menjimatkan tukaran uh, wang asing kan kalau kita nak beli saja barangan orang duit kita yang akan keluar okey kemudian kita bergantung kepada orang lain uh, mempelbagaikan dan memperkukuh ekspor Malaysia untuk mengatasi dasar perlindungan yang ada di negara-negara maju terhadap barang-barang yang dihasilkan oleh negara-negara membangun so untuk mengatasi ini kita perlu ini objektif kenapa kita nak kembangkan industri ini Okay, kemudian meningkatkan keupayaan industri kecil dan industri sokongan di samping mewujudkan industri pertengahan yang baru. Okey, mewujudkan peluang untuk para pekerja dilatih dalam bidang kejuruteraan dan kemahiran yang berkaitan Ya, yeah? ha, strategi pelaksanaannya bagaimana? Kerajaan telah menubuhkan perbadanan industri berat Malaysia, HICOM ya yeah? Semua tahu kan HICOM yang bertujuan mengenal pasti, memulakan, melaksanakan dan meneruskan projek dalam bidang industri berat Okey, yang berkaitan dengan jentera-jentera berat ni Kesemua projek ini memerlukan bahan tertentu dalam pengeluarannya jadi timbullah peranan yang dimainkan oleh industri sokongan itu yang kita panggil industri sokongan dan kecil untuk membekalkan bahan tersebut kepada industri berat ini. Okey? Pelaksanaan program industri berat bertujuan mewujudkan projek industri berat itu sendiri dan meningkatkan keupayaan industri sokongan. Okey? Kita bukan saja majukan industri berat, di samping itu kita juga uh, kembangkan industri-industri sokongan yang membantu industri berat ini. Ya, yeah. baik itu strategi pelaksanaannya. Jadi oleh kerana industri berat memerlukan teknologi yang canggih dan kemahiran yang tinggi ni ya, dasar ini memerlukan pengimportan kedua-dua sumber itu secara mengadakan usaha sama dengan pelabur asing. Jadi kita terpaksa adakan usaha sama dengan pelabur asing. Ah ha, pada awal-awalnya lah, okay? Dalam jangka masa panjang kita akan gunakan teknologi dan mesin kita sendiri. So pada awal ni kita bawa masuk dari luar, kita belajar, kemudian kita guna pakai teknologi kita sendiri. Ah, ha, itu dia punya rasionalnya. Okay. Dasar ini dijalankan dengan mengenal pasti projek yang sesuai dan paling bermanfaat kepada Malaysia. Okay. Dan menentukan pilihan teknologi yang akan digunakan. Kita tengok yang mana paling sesuai. Kenal pasti projek-projek yang memberikan uh, uh, apa keuntungan okay. ataupun benefit kepada negara kita. Okay. Ha, kemudian kita tengok pilih teknologi-teknologi yang akan kita gunakan. Beri tumpuan terhadap beberapa jenis industri berat tertentu. Okey, kita mengeluarkan barangan yang berorientasikan pasaran ekspor. Apa yang boleh kita ekspor? Kerajaan menyediakan kemudahan kredit dan subsidi untuk projek-projek industri dalam negeri. Okay, baik. Ah, pencapaian kita. Apa pencapaian kita dengan ah, ah dengan ah, pelancaran ah, dasar perindustrian berat ini? Okay, kedai simen. Ah, perak manjung simen telah didirikan, kan? Ah, perusahaan otomobil nasional. Ion ya, telah mengeluarkan kereta kebangsaan kita iaitu Proton, Perdana, Satria, Tiara, Vira, Iswara. Okay, saga untuk dijual di dalam negara kita dan juga untuk di ekspor. Okay, ha, Kancil, Rusa juga kita keluarkan. Okay, ha, Highcom Honda Manufacturing ah juga ditubuhkan untuk tujuan ini. Kan? Ah ini semua adalah merupakan satu kejayaan yang besar untuk negara kita. Perwaja Steel. Okay, ah perwaja Steel ini pun mengeluarkan loji besi panas ah ha, ha, pancang keluli dan sebagainya okey ha itu pun industri yang besar juga okey enjin national berhad modena telah mengeluarkan motosikal Chris pada tahun 1996 ha masalah yang dapat dikenal pasti ialah dengan uh, semua ni walaupun ada pencapaian ada juga uh, uh, apa masalah-masalah yang timbul apa masalah yang timbul dari segi kewangan dari segi uh, pekerja yang mahir kita kekurangan pekerja mahir Ha, ada juga kekangan-kekangan dari segi teknologi dan sebagainya. Yang mana kita masih boleh atasi. Kita perlu cari jalan untuk mengatasi masalah tersebut. Okey, apa implikasi okay. pelaksanaannya? Okey, cikgu Shima bacakan dahulu kod untuk hari ini. Angka ketiganya ialah kosong. Kosong. Okey. Teruskan cikgu lagi. Okey, implikasi pelaksanaannya ialah import negara terhadap barangan tertentu dapat dikurangkan, okey? Dan menstabilkan kadar imbangan luar negara. Ia membantu meningkatkan permintaan terhadap bahan mentah tertentu dalam negara kita, okey? Kemudian meningkatkan peluang pekerjaan yang lebih berdaya saing untuk rakyat kita. Ah, ha? dan ini sekaligus membantu meningkatkan taraf hidup rakyat, okey? Ah, ha? jadi itulah implikasi pelaksanaan uh, perindustrian berat ini, ya. Baik, seterusnya kita tengok industri 4.0. Apa itu industri 4.0 ni? Okey, industri 4 4.0. Okey. So, bilik uh, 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 ini adalah uh, uh, apa? Uh, selaras dengan perkembangan revolusi industri uh, 4.0. Jadi untuk itu kita kena tahu apa itu revolusi industri 4.0 ni. Kan. Jadi uh, kita perlu lihat apakah revolusi 4.0 ini ya. Jadi uh, kalau kita perhatikan ya, kalau kita perhatikan uh, tengok ni. Nampak ke apa yang saya tunjukkan sini? Macam kecil saja ya. Okey, uh, nampak. revolusi okay, besar. Boleh ya. Uh, revolusi hmm. industri pertama dia bermula pada tahun 1820 hingga tahun 1840. Kan? Itu revolusi pertama uh, di Great Britain. Ha, kalau masa itu kita lihat sektor pembuatan dia menggunakan tangan. Okey, penggunaan mesin yang dikuasai oleh tenaga wap dan juga air. Ha, lebih kepada wap dan air. Kita gunakan tangan. Ya, itu industri kita lebih kepada ini di uh, revolusi industri pertama. Seterusnya dalam revolusi industri kedua pula ya, iaitu 1870 hingga 1914. Ia melibatkan penggunaan tenaga elektrik dalam pembuatan skala besar. Okey, ha, kita gunakan tenaga elektrik pula. Ha, awalnya kita gunakan wap dalam industri yang kedua pula kita gunakan uh, tenaga elektrik okey dalam skala yang besar okey kemudian dalam revolusi industri ketiga pula ya kalau kita perhatikan uh, dia berlaku pada lewat abad ke-20 okey uh, so dalam revolusi ini elektronik dan teknologi informasi digunakan pakai okey kita mula kenal uh, uh, gunakan elektronik dan teknologi informasi masa itulah kalau kita uh, perhatikan Aa, komputer diperkenalkan, aa, telefon diperkenalkan dan sebagainya. Ya, teknologi informasi digunakan untuk membantu sektor pengeluaran. Okay, ini disebabkan penciptaan litar bersepadu IC yang membolehkan komputer bersaiz kecil dapat dihasilkan. Ini dalam industri yang ketiga, aa, revolusi industri yang ketiga. Aa, jadi aa, kalau kamu perhatikan gambar inilah ha, kuasa wak pertama kuasa wak kedua kita lihat tenaga elektrik ketiga pom komputeran dan yang keempat iaitu 4.0 sekarang ini ya kita menggunakan sistem cyber komputer-komputer ha, yang ada ni kita nak gunakan dia secara pintar dulu kita pakai komputer kita tak boleh nak hubung dengan orang lain betul tak kita tak ada wifi kita tak ada uh, apa 3G 4G 5G tak ada kan sekarang ini kita nak guna pakai sistem pengkomputeran tersebut kita nak cyber cyber physical ya kita nak gunakan dia secara ah uh, itu yang kita kata dalam 4.0. Okey, dalam revolusi industri keempat ini sebenarnya kita uh, memberikan um, uh, tumpuan kepada telekomunikasi. Okey, telekomunikasi uh, rangkaian internet menjadi lebih baik dan dimaju oleh kemajuan teknologi tanpa wayar. Ha? Kita ada 3G, 4G, Wi-Fi, Bluetooth. Okey, dan sekarang ini kita sudah ada 5G juga, kan? Ah, so sangat penting ya sekarang. Kalau kita dulunya kita gunakan original uh, intelligence. Original intelligence ni siapa? Okay? Ah, original intelligence ni ialah kita manusia kita gunakan uh, kepakaran kita. Uh, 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 kita punya mind, kita punya minda untuk operasi dan sebagainya kan? Jadi dalam revolusi uh, 4.0 ini kita uh, berfokus kepada artificial intelligence. Okay, yang membolehkan data diperolehi dan digunakan untuk membuat keputusan penting tanpa perlu campur tangan manusia. Okay, ia boleh dilakukan oleh mesin itu sendiri secara lebih pintar. Okay, ha, hasil daripada sistem yang lebih pintar Kilang akan menjadi lebih efisien dan pembaziran dapat dikurangkan. Okay, ha, itu sebabnya kita kata revolusi 4.0 ini. Sekarang kita menghadapi satu cabaran yang sangat penting. Okey walaupun ia membawa banyak kebaikan industri 4.0 ini bawa banyak kebaikan kepada rakyat kita secara amnya, tetapi ia juga menjadi satu cabaran atau risiko kepada kita apa risikonya adakah kita benar-benar sudah mampu untuk menangani revolusi 4.0 ini okey 4.0 ini okey dari segi perubahan minda Okay, ha, ia akan mengambil masa ya, ia akan mengambil masa bukan sehari dua hari kita boleh lakukan. Okey, kalau dulunya, kalau dulu katakan pandemik ini berlaku. Cikgu Shima, rasanya boleh tak kita lakukan pembelajaran di rumah? Kita nak lakukan uh, kelas online dari rumah. Sukar boleh. kan? Boleh. Mana? Dulu, dulu Hello. sebelum 4.0 oh, maksud saya. belum-belum ha. belum. sebab kita tidak Se ada teknologi itu kita tak hmm. ada teknologi kita tak ada internet kita hmm. tak ada wifi yang hmm. boleh menghubungkan kita jadi sekarang ini walaupun berlaku pandemik kita boleh lihat ya satu gegaran satu revolusi berlaku di dalam sistem pendidikan kita okey walaupun dalam masa pandemik ini kita masih boleh melaksanakan PnP ini okey pelan pembelajaran PdPR ini Tanpa sebarang gangguan. Ha, walaupun adalah cabaran-cabarannya, ada juga aa, kekurangan, ada yang aa, tidak mampu untuk memiliki, aa, okay, teknologi ini dan sebagainya. Itu boleh diatasi. Ha, tapi kita Betul. boleh lihat ya dari segi. Dari segi kebaikannya, manfaatnya kepada kita Memang banyak, tetapi ia akan mengambil masa Okay, kosnya juga tinggi Okay, pekerja-pekerja dalam sesuatu organisasi Perlu change dia punya mindset Minda dia, perlu ditukar Dari segi skill, dari segi latihan yang diperlukan Ha, kita masih belum mahir tapi kita perlu mahirkan diri kita perlu belajar kemahiran-kemahiran tersebut kan ah ha, dari segi kerajaan pula apa dari perspektif kerajaan revolusi teknologi ini maksudnya kita perlu lakukan revolusi dalam negara kita okey apa revolusi bagaimana kerajaan memainkan peranan ha di sinilah ia kita bawa masuk dalam dasar teknologi kita okey dasar um, revolusi okey so dalam ini kalau kita perhatikan from current slide. Okay, dasar industri ini merupakan satu dasar negara untuk transformasi teksor, uh, sektor pembuatan dan perkhidmatan berkaitan bagi tempoh 2018 hingga 2025. Okay, dasar ini mengandungi tiga visi untuk menjadikan Malaysia sebagai rakan strategi untuk membuat pintar dan perkhidmatan berkaitan di Asia Pasifik. Okay, bila negara serantau semua dah mula bergerak, kalau kita tak mau lakukan perubahan tak boleh kan? Jadi kita juga perlu bergerak pantas. Okay, jadi untuk itu kita nak jadikan rakan strategi. Kedua, destinasi utama untuk pelaburan industri berteknologi tinggi. Dan yang ketiga, penyedia penyelesaian menyeluruh untuk teknologi termaju. Okay, kita pun join. Okay, so uh, ini tak perlu. Baik, kita tengok ya apa objektif dia. Objektif ini kita boleh bahagikan kepada tiga asas dia. Tiga asas utama iaitu ACT, Attract, Create dan Transform. Okay, ACT, Act. Okay, attract macam mana? Menarik pihak-pihak berkepentingan. Tarik stakeholders untuk beralih kepada aplikasi teknologi industri 4.0 serta meningkatkan daya tarikan Malaysia sebagai sebuah lokasi pilihan bagi pembuatan pintar. Okay, yang kedua, create. Mewujudkan sebuah ekosistem yang menyeluruh bagi menyokong industri menggunakan pakar industri 4.0 dan menyelaras inisiatif sedia ada dalam pelbagai aspek berkaitan seperti bakat, dan tenaga kerja pembiayaan infrastruktur dan juga kawal selia dan transform transformasi sektor pembuatan secara menyeluruh untuk meningkatkan dan memperkukuh produktiviti kita kecekapan kos aplikasi teknologi okey keupayaan inovasi dan sebagainya okey jadi uh, objektif dia kita boleh lihat dengan menggunakan tiga asas iaitu attract create dan juga transform okey baik seterusnya kita tengok tools yang digunakan pakai Okey, pemboleh ubah. Lima bidang pemboleh ubah yang telah digariskan. Apa pemboleh ubah dia? kita panggil F -I -R -S -T, FIRST. First. Okey, F ialah funding, pembiayaan. Dari segi kewangan dia, insentif, berhasilkan hasil. Okey, kedua, I. Okey, infrastruktur digital dan ekosistem. Okey, rangka kerja R. Okey, regulatory ya. Rangka kerja kawal selia. Okey, kemudian kita ada S. Okey, A. A, A S ni apa? Uh, meningkatkan kemahiran sedia ada. Skill ya. Meningkatkan kemahiran sedia ada dan menghasilkan bakat baru kita. Okey. Kemudian akhir sekali ialah T. Akses kepada teknologi pintar dan piawaian. Okey. Uh, teknologi pintar. So semua ini adalah antara tools ataupun bidang, lima uh, bidang pemboleh ubah yang kita guna pakai. Okay, baik. Dasar ini mengandungi 13 strategi dan 38. So, kita tak nak fokus semua. Nanti kita, boleh lihat satu persatu. Okay, objektif utama program ini ialah untuk mewujudkan garis petunjuk tentang tahap kesediaan organisasi. Okay, kemudian mengenal pasti bidang penambahbaikan dalam setiap dimensi yang diukur. Mengesyorkan tindakan lanjut. Okay, untuk meningkatkan kecekapan dan produktiviti. Membangunkan garis dasar baseline untuk penerima gunaan industri ini. Okey, baik impaknya apa? Impak sasaran yang dirangka, okey, meningkatkan produktiviti pembuatan. Okey, untuk setiap pekerja sebanyak 30%. Okey, meningkatkan sumbangan sektor pembuatan kepada ekonomi negara. Okey, kita tingkatkan, menguatkan kapasiti inovasi dan keupayaan. Okey, ah ha, lagi apa? Menambah baik bilangan pekerja berkemahiran dalam sektor pembuatan. Okey, lebih banyak lagi yang boleh kita dapat. Okey, rantai yang kehadapan. Okey, ini tak perlulah. Ha, itu tadi adalah antara dasar-dasar uh, uh, yang dapat kita lihat untuk minggu ini. Cikgu Syima kita ada masa ke? Ah uh, ya, kita ada masa lebih kurang dalam 8 minit gitu. Ah ha, okey, so kalau ada 8 minit kita lihat latihan pengukuhan sedikit. Okey, tak banyak. Cikgu okay. minta a uh, cikgu berikan 3 soalan saja kita lihat. Okey, pertama, terangkan dua usaha kerajaan dalam memperkukuh dasar perindustrian negara. Ada siapa-siapa yang nak cuba dua usaha okay. kerajaan? Apakah usaha kerajaan? Dia boleh minta macam ni kan? So dia kata terangkan. So yang ini soalan bentuk apa? Lots ke hops? Okay, lots ke hops? Siapa boleh jawab? Tulis di terangkan. ruangan chat. Ah, ha, tulis di ruangan chat. Nanti control host akan up. Jawapan pelajar Silakan pelajar yeah. Jangan buang masa ha, Terangkan dua so, usaha go, kerajaan go, go. Dalam memperkukuh Dasar perindustrian negara Aisyah yes, yeah, seperti biasa I was thinking just now Aisyah ada ke dalam kelas? <laughs> ada Okay <laughs> Baik <laughs> Okay Terangkan dua usaha kerajaan Terangkan The word terangkan it's all, Kamu dah tahu bahawa ini adalah Soalan berbentuk Hots Kamu perlu berikan idea hmm. Dan kamu perlu Hots. berikan Senggaraan Okay, betul. Hots. mana pula lotsnya? Mm -hmm. Hey Zairul, <laughs> eh, <and> okay. <laughs> ya, ah, Hors, Hors uh, Tristan, okay. Ya, jadi lots. Ah, trust. Okay, soalan bentuk. Huh? Okay, uh, so dia Aisha, minta terangkan. Dia Hors. terangkan. Kamu kena terangkan dia. Perlu ada idea dan perlu ada huraiannya Terangkan dua usaha kerajaan dalam memperkukuh hmm. dasar perindustrian negara. Okay, so apa dua hmm. usaha dia? Menggalakkan pelaburan tempatan dalam projek mega okey menyediakan hmm. pelbagai kemudahan yang melibatkan modal yang besar teknologi tinggi dan juga pekerja mahir okey ha itu tadi yang blue yang warna biru itu tadi adalah idea dan yang hitam itu adalah merupakan uraiannya okey hmm. kemudian b menubuhkan perbadanan industri hmm. berat malaysia hicom ha, untuk apa tu ha, mengenal pasti dan menguruskan projek-projek kerajaan dalam bidang industri berat secara usaha sama, Okey, lagi hmm. dia minta dua tapi cerita senaraikan empat Mengadakan hmm, usaha sama dengan ayo. pelabur asing Okey, bertujuan hmm. untuk apa? Untuk melatih pekerja yang mengendalikan Atau menguruskan projek dalam kalangan buruh tempatan Bagi memanfaatkan pemindahan teknologi Okey, dan D, mewujudkan industri kedua berasaskan teknologi tinggi Iaitu mempercepatkan pertumbuhan industri barangan Uh, gantian import peringkat ke dua, gantian import ya, bukan hmm. gantian, okay? Ah uh, baik, itu jawapannya, okay? Baik, next kita tengok soalan yang seterusnya senaraikan empat subsektor pelan Induk Perindustrian tiga. Ah uh, tadi di bawah pelan perindustrian uh, tiga tu kita ada tengok bidang-bidangnya kan? Ada siapa boleh senaraikan empat subsektor yang uh, ini dia masih senaraikan. Ah, silakan tulis di ruangan chat. Soalan bentuk sektor. apa ni? Tadi siapa yang salah hmm. tu? Zarul. Apa? Uh, uh, Azrul. Tak <laughs> ingat pula. Bagi saya nak jawapan untuk ni. Hot ke Jawapan cepat. Senaraikan... Cepat <laughs> markah. Ha, cepat. Boleh. Tulis Highcom saja boleh. Sebab Highcom itu memang adalah merupakan uh, singkatan yang sudah mantap. Okay. Senaraikan Aa, empat subsektor pelan induk perindustrian. Tiga. Ah. Hmm. Anda belajar tulis tu tadi Haikom. Okey. Mana lagi yes, jawapan belajar keman, keman. Okey, siapa <coughs> boleh senaraikan? Kalau senaraikan empat markah maksudnya kamu perlu berikan empat, empat jawapan hmm. di sini. Senaraikan. Yang pertama hmm. logistik, yang kedua hmm? pembinaan. Okey, okay, okay Aris betul. Aris good Satu markah. Madin. Hmm. Pandai bagi markah. Madiana pembinaan membuatan. perkhidmatan. Masuk. Okay, Masuk Pendidikan dan latihan. Ada, ada. Pendidikan dan latihan. Oh, okay, perkhidmatan. Okay, pelancongan. satu, dua ah, markah. <laughs> Ah, perniagaan Syakin TMK Aisyah TMK Pendidikan Perkhidmatan ah. Penjagaan Kesihatan dan Teknologi Maklumat dan Komunikasi ah. TMK Cacat itu kena tulis dengan Okey very good good Aisyah ah. Oh, right. okay, tulis ada hmm. Very good Okey tulis kita teruskan. istilah tu lengkap hmm Oi, rupanya dua soalan saja saya bagi Allah <laughs> <laughs> Okey <laughs> okay. Saya kan setiap minggu nak sentuh bahagian C ni memang tak sentuh juga. Next <laughs> week kita buat bahagian C ya. Kita nak okay. buat esai pula. Ha. Oh, okey mungkin uh, Cikgu Zalina bila kita nak buat hmm. taklimat untuk pelajar semester 1 ya. Kita tunggu dulu yeah. mereka masuk ya. Ah bagi dia masuklah Dia tak tahu lagi. Dia masuk dia package -kan. siapa? Hmm. Ah, hmm. Okay, tapi okay, tapi okay. pengajian A wajib. Okey tak ada package ah, ah, seperti Ada package ah, kan? Dia, lah. dia kena hmm. buat juga. Suka tak suka, hmm. hmm. kena buat juga. <laughs> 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 ha? Uh, okay, kita ada dua Bye, minit. Uh. Okay, pernah kita buat, pernah pernah buat ini ke taklimat untuk pengajian am? dalam dalam ah, tak, tu, okay, tak ada last year last year kan kita mula uh, lambat ah, kan jadi tak sempat kita 7. terus mulakan kita beri teknik hmm. saja so teknik tahun ni kita menjawab. nak buatlah nah. ah tahun ni kita buat kita buat untuk teknik menjawab kita bagi ke slot di antara saya dengan cikgu Zalina nanti kita ah, buat bagus. ya ah kita oh, pilih satu hari itu. kita buat untuk pelajar untuk semester pertama kita bawa ramai-ramai masuk Okay, hmm. jadi boleh promote untuk calon-calon macam tu, boleh promote calon-calon satu. <laughs> Okey sebenarnya bagus juga cikgu Agila buat macam tu dengan cikgu Zalina sebab dengar ha. khabar uh, pelajar semester 1 kemasukan untuk tingkatan 6 kan ditangguhkan jadi kita yeah. gunakanlah platform Akademi Youtuber ni untuk dengar taklimat secara live yeah. hmm. yeah. ha ya betul daripada okay. unit hmm. uh, unit perhatian kolaboratif STPM. Ah. Yes, betul. Ah, Kita berikan okay. sedikit pendedahan kepada mereka supaya mereka sudah uh, dapat bersedia sebelum uh, mereka masuk okay, ke tingkatan enam. Ah. Dah tahu apa yang akan ah. mereka belajar. Ah, nampaknya Cikgu, Cikgu Agila. Saja, um, Cikgu Shima, ah, Cikgu so saya, dari hmm. saya pada hari ini hmm. tak sempat untuk bahagian C so saya stop okay. saya Tapi cun, cun masa cantik Okey, terima kasih kepada Cikgu Agila. Sebelum itu, rasanya kod yang terakhir Cikgu Shima belum sebut lagi. Kod terakhir ialah Tujuh tu J Okey, terima kasih kepada semua pelajar yang hadir pada hari ini. Okey, tahniah diucapkan kerana anda tetap setia bersama kelas pada petang ini dari awal hingga ke saat ini. Baiklah, untuk itu sebelum kita tamatkan sisi siaran langsung hari ini mohon tutup ruangan chat dan klik butang subscribe dan aktifkan ikon loceng supaya anda tidak terlepas sesi kelas yang seterusnya. Kalau kamu suka dengan kelas yang dipelajari hari ini, sila klik like dan share, share, share kepada rakan-rakan yang berada di luar sana. Okay. Sebelum itu, cikgu ingatkan sekali lagi. Link kumpul kredit telah pun dikongsikan di ruangan chat jadi kamu boleh isi dengan memastikan kesemua kod yang telah diberi ya jika terlepas kod kamu boleh menonton semula uh, ulangan siaran untuk mendapatkan uh, mendapatkan kod tak perlu tanya kawan tak perlu uh, buat tanya-tanya uh, kawan minta itu okey tonton semula kelas Cikgu Agila okey selain itu Link CJ ini juga telah diletakkan pada bahagian chat sekejap lagi. Jadi sila ambil perhatian, link tersebut akan tamat tempo setengah jam selepas live ini dengan menggunakan account ADD. Jangan lupa. Okey, seterusnya, cangginya uh, untuk kelas uh, kelas BEM, kelas seterusnya pada hari Sabtu ini ialah kelas KMK pada hari Jumaat pada pukul 11 pagi bersama dengan Cikgu Aini kemudian pada hari Sabtu jam 12.30 kelas uh, cerita untuk kelas sains sukan kelas Cikgu Shima selepas itu jam 2 petang dan ditutup uh, kelas camps kan camp, -camp, camp bersama dengan Cikgu Yusnida baiklah para penonton juga dijemput ke portal www .academyyoutube.com untuk mendapatkan Info terkini dan jadual Tuition percuma Ini, bantu rakan-rakan Anda di sana dengan berkongsi Portal ini agar kita Semua mendapat Manfaatnya, ok terima kasih Kepada pelajar semua dari Cikgu Shima, presenter kita Cikgu Agila, terima kasih Host, host Control, Cikgu Hao dan Pemerhati, disayangi Cikgu Zalina Basir, Assalamualaikum Bye-bye Bye. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy Youtuber.